Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang anda semua bersama dengan saya Sisi Iman dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah, sebelum apa-apa Sisi nak ingatkan kepada anda semua di mana anda kena jaga SOP. Ya biasalah kita COVID-19 masih lagi ada di sekeliling kita jadi kena selalu basuh tangan, pakai pelitup muka dan kalau nak keluar kena elakkan 3S iaitu sesak, sempit dan juga sembang dekat. Baiklah kalau untuk jam yang pertama tadi anda semua sudah bersama dengan Akmal Nazri untuk fizik kertas satu. Untuk sisi pula anda semua akan belajar teknik dan juga panduan untuk menjawab kertas dua fizik. Ha. Dengan cerita cikgu ni motor dia top less Do More. Eh, macam nak beli sisi je, tapi kalau nak tahu siapa, kita saksikan VT Profile Cikgu. Itu dia seorang cikgu yang dah berpengalaman 17 tahun mengajar tau. Assalamualaikum Cikgu Salmah. Wah, sisi kan bila dengar nama cikgu, Cikgu Salmah kan, sisi macam jaga-jaga Salmah ah, jaga-jaga Cik Salmah gitu cikgu. Okay. Macam mana cikgu hari ini bersemangat ya nak mengajar? Alhamdulillah. Ha, nama ini. diberi Cikgu Salmah Ibrahim dari yeah. SMK Jalan 4. Bandar Baru Bangi. Bangi. Betul, Cikgu? Betul. Okey, Cikgu. Hari ini kita akan mempelajari teknik dan juga tips lah untuk menjawab kertas dua fizik, Cikgu. Yeah. Dulu, Sisi A -a -a. ambil juga tau, subjek fizik mm -hmm. untuk SPM. Dan orang mm -hmm. kata kertas dua ni lebih sukar daripada mengkertas um, satu. Betul ke, Cikgu? Oh, sebenarnya, kertas dua ini uh, lebih mudah. Lah. Sebab apa? Apa yang pelajar bimbang cuma markah bagi okay, kertas dua yang paling banyak untuk kertas, subjek fizik markah ketat dari kertas dua itu 100 markah mungkin itulah perkara yang menyebabkan ramai pelajar rasa bimbang tu ah cikgu aa, maksudnya ya? kalau kita tahu teknik tu mudah jelah semain ah, nak jawab kertas dua ni sebab soalan ni dia akan apa dalam kertas dua ni dia akan merangkumi soalan arah susah sederhana Kemudian aras tinggi, Tapi jangan bimbang sebab petang ini cikgu akan merentas keseluruhan uh, kertas dua itu. Dan memberikan teknik-teknik kaedah-kaedah yang mudah untuk pelajar-pelajar menjawab. Oh, Wah, wow. okey. Okay. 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 Itu pandangan cikgu. Yeah. Tapi sekarang kita nak tahu juga pandangan-pandangan calon SPM kita. Jadi jom kita saksikan. kita dua saya lebih gemar menjawab bahagian esei kerana terdapat soalan yang membolehkan saya memberi pandangan dan cadangan berdasarkan logik akal pada pendapat saya, fizik kertas dua tidaklah susah seperti yang dikatakan. Jika kita faham konsep-konsep fizik dan tahu mengaplikasikan nilai-nilai fizik yang telah kita pelajari dalam kehidupan seharian, sudah pasti kita boleh menjawab soalan di bahagian B dan bahagian C yang menanyakan ciri-ciri peralatan yang baik atau ubah soal satu peralatan menjadi lebih baik. Manakala soalan pengiraan pula, rumus telah pun diberikan di hadapan. Kita hanya perlu mengubah soalan sedikit saja rumus yang diberikan untuk kita melakukan pengiraan. Dan tidak lengkaplah fizik tanpa istilah-istilah. Maka kita perlulah memahami dan menghafal istilah-istilah yang -istilah telah kita belajar di sekolah. Tidak mustahil untuk kita mendapat markah yang tinggi di kertas 2 dengan rajin membuat latihan, banyak membaca dan tahu teknik menjawab kertas 2 yang betul. Okay, dalam fizik kertas 2 ni, bahagian yang saya boleh skor ialah bahagian A, soalan struktur. Sebab saya boleh skor ialah soalan struktur ni aa, kita kena faham konsep dia dengan aa, kita kena ingat dia punya keyword. So, insya Allah kita boleh jawab. Itu dia pandangan calon-calon SPM kita. Ada yang kata tadi, oh ada rumus. Mudah je lah. Tapi kan cikgu, kertas satu, kertas dua pun ada rumus kan cikgu? ada, ada. Ah, jadi macam mana tu? Betul ke lebih mudah tu? Uh, mudah, mudah. Ya, yeah, <laughs> mudah. Sebab dia ada soalan dia aras rendah, mm. uh, adalah. Tapi kena tahu teknik juga. Lah. Ah, yang aku. penting sebenarnya, cikgu, kita nak jawab apa-apa subjek pun, kita mesti tahu teknik. teknik. Tak, ya, tak, tak. baiklah. Rasanya cikgu pun dah pokok-pokok baik, cikgu. Jangan nervous nombor, cikgu. Eh, tak, tak. Ya, mestilah. Tengok, cikgu, maintain. Baiklah, kita nak bagi peluang kepada adik-adik di luar sana, calon-calon SPM untuk bersedia di hadapan TV. ya. Mungkin nak ambil segelas air ke apa ke. Ha, boleh ambil sekarang kerana kita akan berhenti seketika kembali selepas ini. Dalam Road to success. SVM 2020. kembali menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Sisi Iman dan juga Cikgu Salma. Hashtag jaga-jaga Cik Salma. Ah, itu dia Cikgu. Ah, tadi anda semua masa break itu ada tak cuci tangan? Ah, Kalau di luar tu, ah, biasalah kan sekarang ni Road to Success boleh tengok dekat tonton dan sebagainya. Jadi ah, kalau kat luar, kena pakai pelitup muka sentiasa dan elakkan 3S itu sesak, sempit dan juga sembang dekat. Kalau ada kawan-kawan nak -kawan dekat tu, ah, kena macam tu. Ah, satu meter. Satu meter. Lah Jarak. Betul tak Cikgu? Hmm. Okey Cikgu, tadi kan Sisi tengok kat bot tu ada interference. Betul ke Cikgu? Interference gelombang. Wah, Sisi, ha -ha. pun sebenarnya dah tak sabar dah nak tahu juga teknik-teknik yang bakal dipelajari hari ini. Ha -ha. Jadi Cikgu, kita bukan saja berdua betul oh, tak Cikgu iya, yang sudah ni? Ah, ha, Sebab kita ada <laughs> juga anak-anak murid Cikgu dari SMK Jalan 4 Bangi. Ha, kita tengok. Ha, itu dia. Assalamualaikum adik. Assalamualaikum. Ada Wah, ada yang berkaca mata hitam ya. Wah, mana <tip> tu? Tengah panas nice ke? Okey, alright cikgu kalau cikgu boleh kenalkan anak murid cikgu. Okey, uh -huh. uh, mula sekali cikgu nak ucapkan terima kasih lah kerana menemani cikgu di studio petang uh -huh. ni. Terima kasih semua. Okey, so Sama -sama. dari... Sama-sama cikgu. So, Okey. So dari kiri yang atas sekali tu Husin, Mm -hmm. Sihat Husin. Kemudian yang kedua, Cikgu yang kedua Ain Ain Bia selalu cikgu panggil dia Ain saja. Mm -hmm. Okey kemudian Bashirah Huda, cikgu selalu panggil Bashi. Hai. Mm -hmm. Ain mm -hmm. dengan Bashirah ni macam twins lah. Pakai cermin yeah. Uh, mata sama. Agaknya best friend forever tu cikgu. <laughs> Okey dengan uh. seterusnya. Okey okay, seterusnya mm. Alia. Mm -hmm. Okey kemudian uh. Hana dan Ay. yang paling hujung Adi. Hmm Adi. Okey. So, Kau dah bersedia kan? Mm -hmm sudah dah right kalau semua dah bersedia dan cikgu pun dah bersedia mari kita mulakan cikgu okey boleh kita mulakan Okey, sebelum kita mulakan ya untuk kertas fizik 2 ni cikgu terangkan sedikitlah tentang format fizik kertas 2 saya rasa yang ini semua pelajar-pelajar pun baik di studio ataupun di rumah ya dah tahu format dia ya okey cumanya cikgu terangkan sikit format kertas 2 dia adalah soalan uh, subjektif Okey, terdapat tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Okey, bahagian A mempunyai lapan soalan. Bahagian B, uh, dua soalan tapi kita pilih satu soalan. Dan bahagian C, dua soalan kita pilih satu soalan. Okey, dan dari segi peruntukkan masa, cikgu galakkan kamu memperuntukkan masa sebanyak 30 minit... ...untuk setiap soalan isi bahagian B dan bahagian C. Dan baki satu jam 30 minit itu... Okey, akan peruntukkan pada bahagian A. Okey, itu sahaja tentang format. Okey, tentang format, kita boleh teruskan kepada objektif. Mm -hmm. Sisi, boleh kita teruskan? Boleh, cikgu. Okey, mm -hmm. objektif ya. Objektif, uh, cikgu harapkan dari akhir pembelajaran kita pada petang ini, Okey, kita dapat yang pertama, kita dapat meneroka contoh kertas dua fizik SPM. Kerana cikgu akan gunakan kertas contoh-contoh soalan fizik SPM kertas 2. Kemudian kita bila kita dah buat soalan kertas fizik itu kita akan memahami kaedah menjawab itulah yang penting ya supaya pelajar-pelajar tahu bagaimana Uh, jawapan okay, yang sistematik dan seterusnya kita akan uh, berikan sedikit petua-petua uh, bagaimana menjawab soalan untuk mengurangkan kesilapan dalam soalan mm -hmm. tersebut. Mhm. Bila cikgu sibuk petua tu kan cikgu ah, rasa cikgu macam apa? wah cikgu nak bagi petua jamu kan. <laughs> uh, <laughs> Okey, okay, kita teruskan. Okey kita teruskan. Yang pertama kita tengok kepada bahagian ni. cikgu nak tanya siapa so eh. Okey, uh, Kusin, kalau rumus ni, Saya kat mana kamu boleh jumpa rumus ni selalunya? Uh, selalunya rumus boleh jumpa dekat depan uh, muka surat antara yang paling depan lah masa uh, paper kita. Halaman spa, kedua kita lah. Paper, uh, halaman uh, yes. kedua. Selalu tengok ke tak yeah. rumus ni masa menjawab exam? Sentiasa. Ha? Huh? Sentiasa? Sentiasa cikgu, sentiasa. Okey, itulah cikgu nak ingatkan. Sebab ada juga terdapat calon-calon yang dia terlupa pun. Dia, dia tak merujukkan pun. Sebenarnya rumus ni penting. Ya. Sebab apa? Daripada rumus ni kita boleh melihat. Okey, uh, yang pertama definasi. Definasi kuantiti fizik. Ya, definasi kuantiti fizik. Contohnya momentum. Macam mana kita nak tahu momentum? Kita boleh dapatkan definasi momentum daripada rumus ini. Itu hasil darab halaju dan masa. Selain daripada itu, kita juga dapat ya ...melihat hubung kait antara kuantiti-kuantiti fizik yang terlibat. Okey, dan seterusnya kita juga boleh melihat kaitan... ...antara kuantiti-kuantiti fizik tersebut. Okey, tetapi eh sebelum kita nak menggunakan rumus ini... ...kita kena tahulah simbol-simbol kuantiti fizik tersebut. Okey, semua boleh kita teruskan? Okey, kita okay, teruskan seterusnya. Okey, kita tengok kepada contoh soalan kertas dua. Baiklah, cikgu. Hmm. Okey, kita mula dengan soalan pertama. Mm eh, Okey, kita tengok kepada soalan pertama itu adalah soalan aras pengetahuan sisi. Sebenarnya kita hmm. soalan kertas fizik ni dia ada enam uh, konstruk, enam aras, enam konstruk, enam item. Mm Okey, yang pertama adalah pengetahuan. Okey. So pengetahuan ni adalah soalan yang paling mudah lah hmm. dalam soalan kertas soalan tu, okay? Jadi uh, macam mana kita nak tahu soalan itu soalan aras pengetahuan kita boleh lihat ya kepada kata tugas yang terdapat dalam soalan tersebut. Contohnya namakan, tandakan, okey ataupun kita labelkan pada rajah ya pada kertas soalan tersebut. Jadi kita tengok kepada contoh uh, soalan ...aras pengetahuan, konstruk yeah, uh, pengetahuan. Boleh tak kalau Cikgu nak minta Sisi tolong baca? Oh, Cikgu ada? nak saya bacakan? Uh, uh. <coughs> Raja menunjukkan... <coughs> sisi tu luminat dengan interference gelombang. Okey, uh. saya baca. Raja menunjukkan corak interference gelombang... ...yang dihasilkan oleh dua sumber koher koheren P dan Q. Mm -hmm. ha, A, apakah yang dimaksudkan dengan sumber koheren? Dan juga B, pada rajah lukis satu garisan yang mewakili garisan antinode. Hmm. Yeah. Okey sementara kita tunggu calon-calon uh, di rumah dan calon-calon di studio untuk merangka jawapan, apa mm -hmm. kita kita tonton dulu video. Mm -hmm. Alright. Mm -hmm. Okey cikgu. Okey. Okey jadi kita tengok kepada okey okay, kalau kita tengok kepada soalan yang pertama uh -huh. apakah yang dimaksudkan dengan sumber koheren? ada siapa-siapa nak tolong cikgu jawab ha siapa nak tolong cikgu jawab ah, saya oh, cikgu. tahu hey, oh husin ah husin ah apa ah, dia husin yeah, yeah. okey um macam yang kita tahu uh, sumber koheren ini kita akan dapat tahu daripada bab gelombang uh -huh. atau okay. interferen gelombang ha so Cikgu, Cikgu ada bawa gelombang. ni ya. radas? Uh, uh, bawa ha. kit inter, uh, interference scope. Cikgu ada bawa, ada nampak? Interference scope? Uh, tak nampak. Okey, kita buat. Okey, okay, sedah. Ha. Okey, okay. okay, okey. Teruskan okay, Zen. Okey, teruskan, Z. Okey. Mm -hmm. Jadi interference ni, kalau kita tahu, uh, tengok sumber koheren, dia adalah dua sumber mm -hmm. yang dihasilkan gelombang yang sama fasa, mhm, mm dan panjang. Okey. Lagi so, okay. get? Dari pengetahuan uh -huh. tu kita rangka ayat bagi cantik. Uh -huh. Jadi, sumber koheren ialah sumber yang menghasilkan gelombang uh -huh. dengan frekuensi yang sama, panjang yang sama dan fasa yang sama. Ya, panjang okay. yang sama? Panjang gelombang. Panjang? Panjang gelombang. Ya, panjang gelombang sebab kalau panjang ah. berbeza. Eh? Uh -huh. Kalau panjang simbol dia oh. apa? Kalau panjang simbol um, dia apa? L. L macam L, L pusing panjang Panjang D, eh, D. Ah. okay, panjang L. Okay, kalau panjang gelombang? Panjang gelombang lambat. okey. So, berbeza je kita semak jawapan Husin. Betul ke tak? Okay. Okay. Kita Cik, eh. Okey, kita saksikan eh, tengok, ya. Okey, itu cikgu. Okey, so, cara, uh, so sumber yang menghasilkan gelombang yang mempunyai frekuensi yang sama. Mm -hmm. Okey, panjang gelombang yang sama. Okey, mesti ada sama panjang gelombang yang sama dan beza fasa yang sama, okey. So, frekuensi ini kita panggil sebagai apa? Panjang Frekuensi panjang gelombang beza fasa ini dipanggil sebagai apa dia dalam fizik? Apa dia itu, Husin? Uh, interference. Kuantiti uh, fizik yang terlibat adalah interference lah, okey. Jadi, kita nak tengok. Okey. Okey. Okey kita nak tengok apa tu bagaimana apa yang disebut sebagai beza fasa ataupun bagaimana gelombang koheren mm -hmm. itu sebenarnya. Okey kita boleh tengok kepada kit ni. Okey cikgu a uh, sisi cikgu sukalah buat simple simple kit kepada Aha. pelajar supaya uh, untuk buat demonstrasi atau pelajar juga uh, boleh explore lah eh benda tu okey sebenarnya eh uh, kit ni dia boleh dia terlibat dua lah, eh satu oh, ada dua uh, gelombang okey okay, gelombang uh, pertama dan gelombang kedua uh -huh. okey so apa yang dimaksudkan dengan coherent tu eh sepanjang so, gelombang kalau kita tengok dekat sini pun ada gelombang dia sepanjang so, uh -huh. gelombang dia okey kemudian panjang gelombang dekat sini dekat gelombang yang pertama dengan dekat dua ni jadi okay, kita boleh ukur ni panjang gelombang dia Okey okay, apa yang dimaksudkan koheren dia mestilah beza fasa kalau kita tengok di sini. Okey kalau yang kuning ni kita panggilkan sebagai puncak. Okey. So kalau gelombang pertama ni puncak Mula dengan puncak, gelombang kedua pun mesti mula dengan puncak. Mm -hmm. Eh puncak, dia mesti sama itu yang dipanggilkan sebagai gelombang tu koheren. Contoh koherenlah. lah. Ah. salah satu yang disebutkan Beza fasa yang sama. Ah, jadi kalau okay. nak jawab soalan tu bolehlah ingat cikgu punya uh, interference kat situ tu. Uh, cikgu cuba buat warna yang agak uh, striking sikitlah eh supaya pelajar-pelajar senang nak ingat. Cikgu. Mm -hmm. okay. Baiklah cikgu. Teruskan. Okay. Mm -hmm. kita teruskan kepada yang B. Okey, ada siapa nak agak-agak jawapan dia dekat mana? Ada saya yang nak jawab B? Mana Ah, B dekat mana? Agak Okey, sebelum tu cikgu nak tanya. Cuma sebab susah nak label kan, cuma kamu nyatakan dekat apa yang dimaksudkan dengan garis anti -not. Siapa? Ada? Uh, saya, saya, saya. Okey, oh, uh, masih saya. lagi Hussein eh? tak apa. Nanti sekarang kita akan tanya uh, juga uh, yang boleh lain. Bashira, Hana semua. Jangan ingat boleh terlepas eh. Kita volunteer kan? Okey, apa dia? Apa dia, maksud dia. Garis, uh, garis mm. anti Garis anti-not? Oh, jadi antinode ni dia kalau kita tengok balik dia hasil daripada gabungan titik-titik uh, interference membina. Mm. Hmm. okey. Uh, okay. Jadi, interference membina ni uh -huh. hasil uh, daripada uh, gelombang lembangan atau uh, lembangan atau puncak yang sama. Uh -huh. So bila uh -huh. lembangan atau puncak dia sama, dia macam bertindih, dia hasilkan amplitude yang tinggi. Itu interference membina. Jadi bila ada titik-titik banyak interference membina, dia jadi satu garis. Garis ni yang kita panggil antinode. Okey. I thank uh, boleh nampak Hussein tak nampak ai eh, ni? Okey kalau eh kita tengok kepada gambar rajah ni sisi yeah. uh, sebab dekat situ kita susah nak bezakan yang mana lembangan yang mana puncak kan kita boleh tengok juga dekat sini garis okay. yang dibentuk hasil daripada pertembungan antara puncak uh, lem, uh, puncak dengan puncak ataupun lembangan dengan hmm. lembangan so hmm. kita sebab tu cikgu letakkan garis dekat sini So, garis yang ini dipanggil sebagai garis garisan antinode. antinode. Okey. Okey, okay, so itu untuk soalan yang pertama. Cikgu harapkan ya, selain daripada pelajar-pelajar cikgu di studio dan uh, harap-harapnya pelajar-pelajar di rumah juga, calon-calon di rumah juga ya, mm -hmm. dapat mengingati apa itu. Uh, interference ya apa itu garis anti knot apa itu gelombang koheren okey mm -hmm. kita teruskan no, ke okay. soalan kedua boleh cikgu saya si ada nak tanya apa-apa saya setakat ni tak ada lagi cikgu <laughs> okey okay, kita sambung okay. kepada seterusnya Tak slide ini dia ada. Okay. Cikgu, cikgu ada nak tunjuk video ke cikgu? Ada. Ada dengar kan? Nak tunjuk video? Ada video. Bolehkah kita saksikan video tu sekarang? Macam mana? Yeah. Kalau cikgu boleh ulaskan sedikit tentang video tadi cikgu. Ha, itu rasanya dalam kelas kan cikgu dalam makmal uh, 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 kan? dalam makmal ya. Yeah. Okey dilakukan oleh anak-anak murid cikgu. Uh -huh, ya yeah. semasa kelas a uh, PDPC mm -hmm. semasa PDPC selalunya untuk sebenarnya kit ni digunakan untuk ada lima lah aplikasi okey mm -hmm. ataupun untuk yang berkaitan dengan soalan ni Oh lima aplikasi? yang boleh Apa kita tu, dapatkan. Ha, -ha okay, kalau ada, kita boleh tahu prinsip superposisi okay. uh, formula yang daripada mm -hmm. situ uh, dia boleh buat pengiraan untuk dan kemudian bandingkan dengan panjang gelombang yang terdapat pada kit ini mm, Itu ni dah semestinya mm -hmm. lebih mudahlah untuk kita uh, memahami ya, dan mengingati lah. interference tu insyaallah okey okay. cikgu teruskan cikgu okey kita mm -hmm. teruskan ya eh, kepada soalan yang kedua eh kejap cikgu sorry cikgu nak skip je sebab kita dah habis uh, untuk pengetahuan Okey, okay, okay bukan kita, pemahaman. Ah, kita pergi uh -huh. ke bentuk kedua, itu bentuk kefahaman, apa ah, pemahaman. Mm uh -huh. Okey, soalan ini pun tak susah. Ya, sebenarnya ya kita cuma nak menguji pemahaman calon. Kita dah macam tadi pem, ah, kalau pengetahuan tu cikgu ah, pelajar dah ada pengetahuan, jadi pelajar perlu menerangkan pengetahuan dia yang dia ada itu. Okey, jadi kita tengok. Selalu macam mana kita nak bezakan dulu? Oh, ini adalah soalan berbentuk pemahaman. Mm -hmm. Okey, jadi so kita tengok kepada kata tugas dia. Kata tugas dia adalah terangkan ataupun terangkan mengapa. Ataupun kadang-kadang soalan itu meminta kita memberikan sebab kepada uh, jawapan kita yang pertama itu. Yeah, selalu mm -hmm. soalan ini membawa markah sebanyak dua hingga empat markah. Lah. Mm -hmm. Okey, boleh kita tengok contoh yeah, soalan pemahaman. Okey. Ah ha, ni ada gambar aja ya cikgu. Ah ha, jadi cikgu nak minta apa Adi tolong bacakan soalan boleh? Boleh boleh. Okey Adi. Okay, silakan Adi. Raja. Okey. Raja menunjukkan seorang pada glider terbang dengan pencutan seragam pada ketinggian yang sama. Terangkan mengapa para glider boleh terbang ke hadapan dengan pecutan seragam pada ketinggian yang malam. Hmm, baiklah, apa hmm. agak-agak ni cikgu jawapannya? Okey, cikgu harapkan calon-calon di rumah juga telah membaca lah soalan bersama-sama dengan Adi tadi. Mm -hmm. Okey, jadi kita tengok kepada soalan ni. Ya. Uh, dia minta mengapa para glider ni okey, boleh terbang ke hadapan. Hmm. Uh, ini yang pertama. Jadi cikgu ambilkan. Alamak. Itu dia, Dapat boleh cikgu? jawapan dah. Okey. Okay. okay. Uh, alamak. Okey. Sorry, sorry. Bentar, cikgu. Okey, cikgu nak saya tolong ke? Okay. Okay. Baik kepada penyair. Cikgu okay. nak ke mana? Ke sini uh, ya. Nak pergi. Ya, betul. Okay. betul. Terima kasih. Okay. Alright, cikgu. Okey, kalau kita tengok okay. eh. Kepada dia ada dua. Mm -hmm. Dekat sini. Yang pertama dia minta kapal terbang terbang ke hadapan. Dah terbang ke hadapan mesti dia ada yeah. dengan pecutan tertentulah. Okey, pecutan seragam. Dan yang kedua dia minta dia bagaimana kapal terbang itu boleh terbang pada ketinggian, ketinggian, ketinggian mana? Ya, okay, pada ketinggian yang, malar. Okey, pada ketinggian yang malar. Okey. Okey, jadi dalam gambar rajah ini cikgu rasa nak panggil nama kot. Oh, Okey, siapa cikgu? Raja. Cikgu nak panggil Hana ke? Uh, Hana, Hana Peter. Okey, boleh Hana? Hana, ada berapa daya-daya yang bertindak ke atas para glider ni? Ada berapa daya-daya uh, yang bertindak? Soalan ni aku cikgu. Huh? Oh, empat. Uh, ada empat. So, Antara empat ni kita boleh pecahkan daya ni kepada komponen apa? mengufuk dan menegak. Apakah komponen-komponen uh, uh, mengufuk daya yang terlibat sini? Apakah daya-daya yang bertindak pada komponen mengufuk? Mengufuk um mm -hmm. thrust force dengan mm -hmm. drag force. Okey, tujahan sebab Hana ni dari kelas DLVC. Uh, dual Language program sebab mm -hmm. tu dia dalam Bahasa okay. Inggeris. Basik ya. Inggeris. Okay. okay. So tujahan dan seretan, betul? Seretan. Boleh. Okey, cikgu ubah okay. sikit. Okey, ya. dan juga okay. seretan. Mhm. Mm Jadi, okay. rasa-rasanya okey, daya mana? Adakah daya mengufuk ataupun daya menegak yang akan menyebabkan para glider ini terbang ke hadapan. Mm -hmm dan menuju mengufuk. Mengufuk. Hmm betul okay. cikgu? Uh, betul, mengufuk. Hana yakin betul. dengan jawapan Hana? <laughs> Insya-Allah. Okey, insya-Allah. Jadi betul ke? Cikgu? Jadi, oh, supaya ya betul. Betul. Okay. Jadi supaya dia bergerak ke hadapan. Ke hadapan ke sini. Dia ada dua daya kan? Satu uh -huh. mengufuk, satu daya mana yang perlu lebih tinggi? Hmm emm um, daya tujahan daya tujahan katakan ya kita katakan ya. sajalah uh -huh. kita katakan 30 Newton dekat uh -huh. sini okey dekat sini akan jadi dekat berapa um, 20 okey katakan sini 20 Newton mm uh -huh. okey so maksudnya daya tujahan mestilah lebih daripada daya seretan okey kalau di sini 30 Newton ke arah tujahan sini okey kemudian 20 Newton ke arah sini apa lah bagaimana kita nak mencari daya paduan? Ingat lagi daya paduan? Ah uh, ingat. Ah berapa daya paduan yang bertindak sebenarnya? Ah uh, 10 Newton. Okey, 10. Macam mana dapat 10 Newton? Ah uh, 30 Newton tolak dengan 20 Newton. Pandailah Hana. 30 tolak oh, 20. Okey. Okay, kita dapat 10 kan? 10 Newton. 10 Newton. Betul ke? Betul. Okey. Okay. Oh, cikgu, cikgu kalau tanya tu saya macam saya pun rasa macam oh, nervous lah tengok cikgu ni. Yeah. Betul ke tidak, betul ke tidak depan aku ni. Betul ke cikgu? Semua ni tentu? Ya, betul. Betul. Cikgu, betul. Cuma, kalau berasa daya adalah kuantiti apa? Mana? Daya adalah satu kuantiti apa? Vector. Uh, yes, kalau vector Vektor. kita mestilah apa? Ada okay. magnitude dan uh, juga ada. arah. Uh, so macam mana kita nak tunjukkan arah pada... Uh, Formula ni, pada pengiraan ni? Dia 10 newton ke kiri. Ataupun sebenarnya sini adalah negatif sebab ke kiri dia negatif. Aha. Di sini campur saja sebab daripada sebenarnya kita gabungkan kesemua daya yang bertindak ke atas sesuatu objek. Mm -hmm. So kita dapat negatif. So negatif sini sebenarnya bukanlah integer menunjukkan bahawa ia bergerak ke arah kiri. Tak ke arah sana. kiri. So maksudnya daya paduan adalah apa? Bersamaan dengan kosong ataupun ataupun tidak? Dari paduan dari tidak. sini yang kamu dapat. Tidak. Okey, ada paduan dia tidak bersamaan dengan kosong. Itu kita boleh gunakan untuk menerangkan Okey, cikgu. Boleh pula, menerangkan? Oh, sebab cikgu terlupa. Ah, ha, itu pen, pen dia cikgu. Okey. Okey, untuk kita menerangkan contohnya, ini mm -hmm. yang Hana sebut tadi. Okey, daya tujah adalah lebih daripada daya seretan dan macam mana kita nak terangkan sebab itulah kita nampak tadi kenapa kita perlu terangkan terangkan bagaimana apa yang berlaku bila daya tujah lebih daripada seretan so bermaksud daya paduan adalah kosong itu cikgu tunjukkan tadi ya daya paduan dekat sini tidaklah sama dengan sama baiklah cikgu okey kita pun dah oh tengok tujahan seretan dan sebagainya lepas kita tengok adik-adik kat belakang ni macam nervous itu nak jawab soalan tak apa. Kita berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam road to success SPM 2020. Jangan kemana-mana. Okay. Ya? kembali menyaksikan kami di Road to Success SPM 2020. Ha tadi masa break ada tak cuci tangan? kena cuci tangan selalu sebab kita tahu COVID masih lagi di sekeliling kita. Kena jaga SOP eh. Alright, cikgu. Cikgu boleh teruskan dengan soalan uh, yang tadi. Tadi kita uh, belum sedikit, habis ya? lagi kan? Okey, sebab uh -huh. sekarang kita nak tengok kepada ketinggian mala pula. Okey, macam mana kita nak menerangkan ketinggian mala? Apakah daya yang bertindak? Okey, uh, ...yang menyebabkan para glider ini berada pada ketinggian mala. Mm -hmm. Okey, siapa ada Bashira ke? Mhm. Mm Ain ah, Okey, siapa daya-daya yang mm -hmm. okey Bashira? ah uh, uh, weight dengan lifting force. Okey, weight dengan lifting force. So, apa yang perlu uh, ada pada weight and lifting force tu supaya dia dapat bergerak pada ketinggian mala? Dia orang kena ada dekat equilibrium. Uh, dia kena ada equilibrium. So kalau they are in equilibrium, so apa yang another apa uh, kuantiti fizik yang terlibat? Daya paduan dia akan menjadi kosong. Okey, so daya paduan dia akan menjadi kosong, cikgu. Okey, tadi tu. Okey. Okay. So ini yang Bashirah uh, jawab tadi. Okey, supaya paraglider berada pada ketinggian malah berat mestilah sama dengan daya angkat. Bila berat sama dengan daya angkat, maka daya paduan yang bertindak pada mm -hmm. keadaan menegak adalah kosong. Jadi hmm. dia dapat lah dia punya ketinggian. Sisi. Baiklah cikgu. Okay. Betul lah maksudnya jawapan Bashirah tadi. Ah oh, betul betul. Okey kena senyum sikit Bashirah. Ah ha, sebab betul. Okey. <laughs> okey, seterusnya cikgu. Okey, kita tengok kepada mm -hmm. soalan seterusnya. Saya mm -hmm. rasa Aplikasi tak payahlah eh. Kita pergi kepada mengkonsep. Eh, okey, adik-adik adik semua okey kat rumah. Ya? Alia okey, Alia. Okey. Okey. okay. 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 Kepada <laughs> aplikasi. Oh, Kejap. Kita, hmm. nak tengok kepada aplikasi. Bentuk aplikasi. Eh. Tapi sebelum tengok kepada aplikasi, kita tengok apa dulu suara aplikasi ni. Okay. Kita dibiri daripada dua. Okay, yang pertama adalah aplikasi kualitatif. ya. Dan yang kedua adalah aplikasi kuantitatif. So, apa aplikasi kualitatif tu? Okay, kualitatif tu sebenarnya contoh-contoh soalan yang berupa melukis gambar rajah. Okay. Uh, Alia, apa contoh soalan yang melukis gambar rajah yang pernah kamu jumpa? Uh, lukis lens dengan mirror. Okey, so apa tu kita panggil gambar rajah apa? Lens gambar and mirror. Pancaran cahaya. Ray diagram. Okey, sinar, okey, gambar rajah sinar mm -hmm. atau okey, ataupun pembiasan cahaya boleh ya. Eh. Tu untuk soalan kualitatif. Ah uh, kuantitatif ni yang biasalah kita buat latih tubi ya, eh. soalan-soalan pengiraan. Mm -hmm. okay, jadi sebab kita cuba tengok kepada contoh aplikasi kuantitatif sahaja. Okey. Okey, ini kita tengok kepada soalan ini. Cikgu rasa siapa lagi yang belum terlibat? Jadi boleh tolong baca soalan. Okey, kita Okay. Siapa ataupun, yang nak agak, agak nak jawab? Nak nak okay, baca tengok. soalan, nak tolong baca soalan. Adilah, Adilah sajalah, nak pergi ha. Adi jawablah. Ha, terkejut Adi. Baca baca ni. baca soalan dulu bersama-sama dengan calon-calon di rumah yang lain. Okey. Boleh, boleh. Hmm. Uh, berajar menunjukkan sebuah kapal selam menggunakan sonar untuk menganggar jarak sebuah pulau. Masa yang diambil bagi bunyi yang dihantar dan diterima oleh kapal selam adalah 1.3 saat. Dan jauh bunyi di dalam air adalah 1,500 meter per saat dan uh -huh. frekuensi ialah 2,300 hertz. Uh -huh. Hitung jarak pulau itu dari kapal selam tersebut dan seterusnya panjang gelombang bagi uh, gelombang bunyi tersebut. Mm hmm. Okey, jadi cikgu bagi 30 saat lah kepada calon-calon untuk merangka jawapan. Sebelum kita bincangkan jawapan. 30 mm -hmm. saat. Saat. Cikgu, saya mm -hmm. cik rindu sebenarnya tengok soalan-soalan sebegini. Tapi mm -hmm. kalau nak suruh jawab sekarang, masa tak tak pandai jawab dah cikgu. <laughs> kursi, tak so, apa. Okay. bersama-sama dengan pelajar. Okey. Okay, jadi kita tengok kepada soalan ni. Yang pertama kita nak cari mm. jarak pulau. Okey. Okay, okay so, Sebelum tu, ya, cikgu nak tanya, kepada pelajar-pelajar. Alamak. Okay, boleh cikgu? Okey boleh. Cikgu boleh. perlukan bantuan eh, saya? Tak apa, boleh boleh. Okey boleh. Ambil pen je. Okey. Okay. Kita tengok dekat sini. Apakah kuantiti-kuantiti fizik yang kamu perlu keluarkan daripada soalan ini? Mm -hmm. hmm? Masa. masa. Okey masa. Okay, halaju. Okey. Halaju. Frekuensi. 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 Okey. Dah kita keluarkan. Okey. So kita tengok macam mana kita nak selesaikan soalan aplikasi kuantitatif. Okey, cikgu suka gunakan apa uh, uh, formula macam ni, susun, salin, masuk kira. Mm -hmm. susun SSMK, apa? susun, salin, masuk dan juga kira. Ha uh, saya suka hmm. makan kari. Senang oh. sikit dekat. Ingat, <laughs> Sisi suka makan kari ah, cikgu lah cikgu. Suka makan tak kari. Okey. Okay. So, okay. Okey, jadi susun apa? Kita tengok apa yang kita nak susun. Kita susunkan kuantiti-kuantiti fizik yang mm -hmm. telah disebut oleh Calon tadi. Okey, kita kutipkan semua, susunkan semula. Okey, masa, halaju tapi kita letakkan dalam bentuk simbol lah. Mm -hmm. Okey, kemudian kita salin apa? Salin apa agak-agak? Hmm? formula dia suruh. Eh tersalah formula. Formula ni kamu boleh dapatkan yeah. daripada halaman kedua kertas soalan. Hmm yes. ada di hadapannya hadapan. cikgu. Tapi uh -huh. ada juga uh, beberapa formula yang tak ada sisi. Okay, ah. tapi tak ada tak ada masalah sedikit sajalah ya. Selain formula juga tak ada tapi kita boleh terbitkan guys. Okey, kemudian kita masukkan apa agak-agaknya? Masukkan nombor. Nilai, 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 nilai lah. Kan. Eh. Kita hmm. masukkan nilai yeah. yang kita telah keluarkan tadi. Dan boleh tak tolong kira berapa? Sembilan tujuh puluh lima meter. Sembilan tujuh puluh lima meter. Betul cikgu, itulah jawapan 5, yang 5, saya 5, dapat 5, dalam ke 5, kepala orang tak sempurna. Tapi Sisi letak tak M dekat depan tu. Apa nama? Okey, Sisi letak tak M dekat situ okay mesti telah letak cikgu ha, bila ya. saya dah. Eh. bila saya dah nampak saya jawablah lah saya dah letak Okay, kita kena letakkan m ni selalu ya sebab dia selalu tertinggalkan m ni m hmm. ni penting ya eh. unit ni eh. sebab unit tu dia akan mewakili kuantiti fizik yang kita ukur cikgu maksudnya kalau tak letak, terlupalah katakan markah tak dapatlah ni cikgu hmm, tak ada markah untuk uh, final answer ni tak ada lah eh. sebab kita mesti berserta unit Hmm? Baik cikgu. Hmm. hmm. Okey, so soalan yang seterusnya diminta kita mencari kepada panjang gelombang eh dah ada di sini. Okey, minta kita cari panjang gelombang. Okey, kita okay. tengok soalan dia. Panjang oh, gelombang pula. Oh, dia nak diiris pula eh. Okey, sekarang okay. ni kita nak dengar suara Aa, Aina Bihah boleh. lah. Boleh. apa, lah. boleh cari panjang gelombang. Ha. Ah. Okey. Ah, berapa Aina dapat? Aina Bihah kena cari panjang Aina gelombang. Aina lagi. Mm uh -huh. Saya Aina. guna formula V sama dengan F lambda. Uh -huh. Saya dapat lambda 0.65 meter. Okey. So, kita gunakan formula V sama juga kita salinkan. Formula, okay. Uh -huh. kemudian kita masukkan ke dalam formula kita dapat. Cuma cikgu nak terangkan sedikit dekat sini. Ya, deh. Okey, bagaimana okay, cikgu? Sekejap, tak apa. Okey, saya oh, ha, terangkan dekat sini. Selalu eh dia punya round off ni. Kita... kita. Oh, titik perpuluhan ha, titik ni cikgu? Titik perpuluhan. Okey. Okay. Ha -ha. Minimum dua titik perpuluhan lah. Eh. Okay. Ha, sebab minimum ada minimum. student dia suka kadang-kadang uh -huh. dia buat satu. Dia, dia buat 0.7, poin tujuh. -huh. So, minimum kita buat kepada dua ha, titik perpuluhan. kena ingat tu mesti ha. dua titik perpuluhan. Ah, tak apa, kalau ha -ha. lebih tak apa. Kalau tiga ke empat oh, tak, okay. tak apa. Tapi okay. minimum lah. Jangan buat uh -huh. satu. eh, Jangan okay. buat satu. Okey. So boleh kita teruskan ke soalan seterusnya Sisi? boleh kan? Okey, boleh cikgu. Okay, betul cikgu. lain. Ah jawapan awak betul. betul. 0.65. Oh. Hebat yeah. lain. Poskid. Okey. Kita <laughs> Okey, kita tengok kepada bentuk seterusnya. Itu bentuk mengkonsepsi. Okey, apa bentuk mengkonsepsi ni ialah membuat. Ni senang. Mengkonsepsi ni kita cuma buka mata kita je tengok gambar rajah tu. Mm -hmm. Okay. Ha, kita, lepas tu kita buat perbandingan ataupun cari persamaan yang ada pada gambar rajah tersebut. Okay. Jadi kita tengok contoh soalan mengkonsepsi. Saya kena forward. Okay. So kita tengok contoh soalan mengkonsepsi. Okay, kita cuba baca soalan sekejap. Boleh uh, Ain baca sekejap Ain soalan Um, Raja 2A dan Raja 2B menunjukkan satu eksperimen untuk menentukan hubungan antara isi padu udara terperangkap dengan tekanan yang dikenakan uh, ke atas tiup kaca. Mm -hmm. Raja 2A dan Raja 2B bandingkan isi padu udara terperangkap, tekanan yang dikenakan dan suhu udara terperangkap. Hubung kaitkan isi padu udara terperangkap dengan tekanan yang dikenakan untuk membuat didaksi tentang satu hukum fizik. Namakan hukum fizik tersebut. Okey. Okey dah. Tengok. Okay. okay. jadi kalau kita tengok kepada soalan ini, yang pertama dia minta kita bandingkan isi padu udara terperangkap. Jadi dekat mana kita boleh lihat isi padu udara terperangkap daripada gambar rajah ini? Ain, dekat mana? Dekat tiup kaca itu. Tube kaca. Tiub kaca kata okay. tube hmm. kaca. cikgu. Hmm. Ish, dia suka tekan. Okey. Okay. Dekat tiub kaca. Okey. Okay. okay. Dekat, jadi isi padu udara terperangkap, dekat rajah mana adalah lebih tinggi? Kalau kamu nak tengok. 2A. 2A. So, raja, macam mana kalau kamu nak buat jawapan dia? Ain? Uh, saya punya uh, matematik punya simbol. Yang besar yeah. okay. besar ataupun lagi kecil. Okey, so maksudnya Ain gunakan apa? Tulis macam mana? Jawapan Ain macam mana? Oh. Uh. Macam triangle. Okey, kamu guna simbol yes. matematik macam ni kan? Ha, uh. kat yeah. depan ni ada tulis uh. apa? Isi padu okay. udara terperangkap. okay, terperangkap. Okey, tulis sama lah. Rajah 2A gunakan okay. padu udara terperangkap, Rajah 2A gunakan simbol matematik, Rajah 2B. Okey, Rajah 2B. Okey, so boleh ke tak? Oke. Okay. Eh okay, kita boleh juga gunakan. Si boleh, oh, yes. kita boleh juga gunakan. Oh ada yang jawab boleh bakarlah kau cikgu. <laughs> Itu dia. Oh, eh, ada, ini Di sekolah ada, Bangi sabah, tetapi uh. ada juga Sabah-sabah tu ya. Uh, Okey cikgu, teruskan. Okey, so oh, kita terus kita tengok kepada uh, kuantiti fizik yang seterusnya sebab tak nampak dia punya ni. Okey, kuantiti yang fizik ya. Kita cari. Okey, yang kedua adalah tekanan. Mhm. Uh -huh. Okey, so tekanan mana yang lebih? Berarti tekanan bandingkan tekanan rajah 2A dengan rajah 2B? 2B. 2B? B. Lebih. Okey, kita tengok dulu. 2B. Kemudian antara uh, isi... Uh, Okey, tekanan dan suhu. Suhu yang terperangkap. Suhu dekat rajah mana yang lebih? Dua-dua sama. Sama-sama. Dua-dua sama, sama. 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 sama, -sama. sama je, cikgu. Dua-dua, ya. Dua -dua, eh. kita tengok hmm. dekat termometer. Dua-dua hmm. sama. Okay, nanti kita semakkan jawapan. ya. Dan lepas itu kita minta hubung kait. Ingat, ya. Eh. kita hubung kait antara isi padu udara terperangkap dengan apa? Tekanan yang dikenakan tekanan. untuk ah, membuat dengan Tekanan. Okay, jadi dengan tekanan. Jadi macam mana hubungan antara isi padu udara terperangkap dengan tekanan? Dari sini dah jelas nampak. Semakin Semakin, semakin, bertambah, bertambah, semakin bertambah. Isi padu udara terperangkap, uh -huh. semakin, semakin okay, berkurang tekanan. tekanan. Okey, okay. jadi kita tengok betul. Okey, uh -huh. semakin bertambah isi padu udara terperangkap, semakin berkurang tekanan yang dikenakan. Uh -huh. Jadi, apakah ya? Ya. Yeah. Yeah. kalau saya jawab macam isi padu udara terperangkap berkadar songsang dengan tekanan boleh berkadar sungsang kan? Boleh. Ah. boleh. boleh juga boleh berkadar sungsang. Eh, bagus Nadi. <laughs> Uyo. Rasa Najib. macam rasa oh. macam amiss cikgu. Eh, Okey. <laughs> boleh <laughs> bagus. Ya, <laughs> eh, boleh boleh. Okey. Okey. So apakah hukum fizik yang terlibat yang mengaitkan antara isi padu dengan tekanan? Ada boys tu oh. hmm? oh, boy. Boys. Oh, boy. okay. Boys. Oh, boy. Okey, boys. Oh, boy. Okey, boys. Okey, boys. Okey, boys. Okey, Topik apa sebenarnya? Haber. Ya, ya Haber. dia, Haber. dia Haber. yang lebih spesifik hukum. tentang hukum? Gas. Yes. Hukum yes. gas. gas. Hukum Dalam gas. hukum gas, selain daripada hukum balls, ada lagi hukum lain? Ada. Hukum apa? Hukum Charles. Okey, hukum Charles okay. mengaitkan, mengaitkan apa? Kalau hukum Charles? suhu, dengan temperature dengan volume. Temperature dengan volume, good. Aha, dan lagi satu hukum? Tekanan. Hukum tekanan dia mengaitkan antara tekanan tekanan dengan temperature, tekanan dengan suhu. Okey. Hmm. Adi sajalah tanya belakang tu black punya apa tu? Eh, bukan. Bukan eh? Kami nak blending ke? Wah, betul lah dia. Okey cikgu. Okay. kita teruskan saja nak gaskau. Oh, okay. Wow. okay. Boleh kita teruskan ke soalan seterusnya. Soalan terakhir cikgu rasa? Uh -huh. Okey kita tengok kepada soalan membuat keputusan. Okey, kita okay. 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 buat keputusan okay. dalam kehidupan. Betul Ataupun okay. boleh tak? Kalau last soalan, sisi yang baca. Oh, okey. Saya yang baca. Boleh, cikgu. <laughs> Raja menunjukkan lampu isyarat berjisim 15 kg. Hmm. Kantong dengan menggunakan dua kabel di hadapan sebuah terowong. Hmm. <laughs> Cikgu kena dramatik sikit dulu baca ni. Okey, Anda dikehendaki mengkaji ciri-ciri dan sudut yang sesuai. Ah. Cikgu macam mana sebut benda tu cikgu? Mana? Tita. Tita. Tita bagi kabel yang ditunjukkan dalam jadual. Mm -hmm. Hmm. So ini ada dibagilah. Eh? Mm -hmm. Jadi kalau kita nak jawab soalan macam ni, ni adalah soalan esay. Okay. Okey. Soalan esay. Okay, jadi kita tengok macam mana kita nak menjawab soalan esay dalam fizik. Okey. Selalunya kita buat apa? Kanak. Okay kita buat jadual. Okey, kita, hmm. okay, kita buat jadual dulu. Uh, Okey, kita buat jadual. Kemudian kita isikan aspek-aspek yang diminta dalam soalan. Soalan. Yaitu okay, sudut, tegangan uh, uh, maksimum, maksimum, bahan kabel, bahan kabel kadar kan? pengoksidaan hmm. dan juga reka bentuk sesuai. Mm -hmm. Hmm. Ini yang kita isikan dulu. Okay sebab cikgu uh, terangkan di sini sebab ramai pelajar dia tulis table uh, jadual saja tapi dia tidak menyatakan aspek ini dalam ni. Ah. Dia Cikgu, Cikgu. Ya. Okey. Ada soalan? Okey, mm -hmm. Husin ada soalan. Silakan Husin. Jadi uh, kalau tak tulis tu tak ada lah ya. Ya, tak boleh. Kita kena tulis hmm. aspek tu. Jadi kita nak tahu kalau contohnya kalau kamu itu cakap dekat sini tinggi saja. Jadi macam mana kita nak tahu tinggi apa yang tinggi sudut ke tinggi oh, ataupun yeah. apa benda lain ke imej ke besar ke kan, jarak. Jadi kita kena tulis aspek-aspek mm -hmm. yang diberi. Sebab itulah. Ya di, diharapkan ya lepas ni tak adalah buat kesilapan lagi ya itu antara betul-betul. Okey, then lepas tu kita tengok kepada dekat soalan tu. Ya dia ni soalan lagi sisi kat bawah okay. ni. Dia suruh. Okay. Tentukan kabel yang paling sesuai untuk digunakan uh -huh. supaya kabel itu tidak mudah putus ketika menyokong lampu isyarat tersebut. Hmm. So kenapa Cikgu rebelkan eh, kabel itu tidak mudah putus? Hmm. Sebab okay, kita kena uh, pastikan ayat-ayat ini tidak digunakan dalam soalan, eh, dalam jawapan kita, dalam penerangan kita. Okay, jadi, kita tengok kepada aspek pertama. Kalau sudut, macam mana kita perlu agak-agaknya? Sudut dia mestilah? Ha? Besar. Ha? besar, tinggi. Besar, tinggi. Okay, kenapa cik masukkan soalan besar. ni? Sebab kalau kita tengok dekat uh, soalan tadi, cikgu tak baik ke soalan. Lah. Uh -huh. Kalau kita tengok kepada soalan tadi, dia bagi sudut dalam bentuk nilai. Uh, 60, hmm. Newton, 60 Newton, 90 Newton. Tapi kita betul -betul tidak betul -betul. boleh menulis nilai di dalam ini. Cadun-cadun ah. okay. kena terangkan dalam bentuk sama tinggi ke rendah ke. Okey, so kalau sudut tinggi agak-agaknya, sudut yang besar agak-agaknya apakah uh, sebab kita perlukan sudut yang besar? Tension rendah. Ketegangan, tension rendah. Ketegangan, Tensi rendah. ketegangan yang lebih kecil. Ketegangan HK yang rendah. rendah. Uh -huh. Okey, ketegangan uh -huh. yang rendah. Ada jawapan lain? Tak ada. Sama. Sama. Uh -huh. Okey, kita tengok kepada aspek kedua. Tegangan maksimum. Maksudnya dia dapat ah uh, okey, maksudnya macam mana tegangan maksimum tu perlukan macam mana? Tinggi. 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 Okey, kita tengok betul ke tinggi tegangan maksimum? Okey. Betul, tinggi. Ha ha. Okey, jadi kenapa kita perlukan tegangan maksimum yang tinggi? Uh, supaya nanti dia boleh dia cukup kuat untuk sokong lampu isyarat tu. Cukup kuat untuk menyokong uh, lampu isyarat. Okey, kita dapat menyokong, memberi sokongan menyokong berat yang lebihlah. Okay, boleh. Eh, yeah, kita nampak kita nampak eh yeah. dia untuk memberi sokongan kepada uh, lampu isyarat. Kemudian bahan dia cikgu dah tulis ke keluli kan? Keluli. So kenapa kita pilih keluli? Soalan tak so, mudah berkarat. Ah seorang-seorang. Oh semua <laughs> excited. Okey, kita tanya, kita nak tanya siapa eh? Kita tanya Bashira lah apa jawapan ni Bashira? Kuat. Kuat. Okey. Okay. Kuat. Okey, ada lagi tadi banyak banyak yang nak bagi jawapan. Cikgu tengok selain dia dekat kuat ada lagi yang lain? Okey, selain tidak daripada Hana. Uh, tidak mudah berkarat. Okey tidak, tidak mudah, mudah berkarat. berkarat. Kita tengok sama kuat ataupun tidak. Tidak mudah berkarat. Jadi ya, kalau ha. kita tengok dekat sini sisi ada dekat uh -huh. yang kedua, penerangan yang kedua kita gunakan kuat. Okey, penerangan ketiga pun kita guna kuat. Boleh diterimakah? Bila kita buat kuat-kuat dua-dua ni. Sebab jawapan macam boleh. sama kan? Uh -huh. Boleh. Okey, boleh. Boleh. Suka. Oh, saya cakap boleh masuk masanya kalau dia walaupun dia sama, keris, tak boleh kan nampak macam apa? berulang. Kan? Berulang tetapi boleh. This many boleh. boleh. Okay. Tapi kita limitkan juga lah. kita hadkan ya okay. pada. Okey. Ketiga kali penggunaan ke. Okey, kemudian kadar pengoksidaan macam mana? Rendah. Okey, rendah. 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 Sebab apa perlu rendah? Pengaratan lama. Tahan lama? lama. Okey, kadar? Kadar Pengaratan dia jadi rendah. Okay. Tidak mudah berkeret. berkarat ataupun kadar pengaratan ber, uh, tidak mudah berkarat, okey. Mm -hmm. Dan reka bentuk yang paling sesuai, ini kita tak payah back kepada soalan balik, apa? Reka bentuk yang paling sesuai. R. R. Okay, R. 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 Okey, reka bentuk R. yang paling sesuai adalah? Macam mana Adik? Macam mana R tadi? Macam mana? Boleh buat lagi? ulang tak Okey, R. Okey. Okay. Okay, Penerangan ni cikgu? Okey, kami macam mana kita nak pastikan jawapan ni kita cuma ulangkan semula sahaja. Okey, kenapa okay. kita pilih R sebab sudut dia besar, ke okay, tegangan maksimum tinggi, bahan kabel yang keluli, kemudian kebel, uh, kadar pengoksidaan yang rendah. Rendah. Ah, ah, itu baiklah. Contoh. Ini je contoh penulisan untuk soalan A mm -hmm. mm -hmm. Cikgu, mm -hmm. tapi kan kalau lah katakan anak murid nak mm -hmm. jawab tetapi bukan dalam jadual. Boleh ke cikgu sebenarnya? Boleh, boleh diterima lah. Ha, dalam bentuk apa tu? Kalau ah, bukan kita jadual. Boleh tulis macam esei macam dia menjawab uh, dalam bentuk ayat. Ah, boleh. Aha. Cuma kalau bila dia jawab dalam bentuk ayat dia susah dia nak mencari aspek-aspek tu. Adakah aspek tu telah ditulis? Kalau macam ni mm -hmm. lebih sistematik, dia nampak ada aspek tu kita Jadi kita akan menyentuh ke semua aspek yang dirui. ...dalam soalan. Mm -mm. Kalau kita tulis esei, nanti mungkin dia akan bertindangkan... ...aspek itu kita bincangkan dua kali ke apa. Baiklah, Cikgu. Ha, Perkongsian ha. yang menarik. Dan mungkin Cikgu ada last word, Cikgu, nak katakan kepada calon-calon SPM... ...di luar sana dan juga anak-anak murid yang tersayang Cikgu ini. Ha. Okey, silakan. Okay, cikgu. Apa yang Cikgu harapkan masa kamu nak menjawab, Cikgu? Pasti semua calon-calon tak -calon, ada di studio ataupun di rumah... ...sudah membuat persediaan yang cukup. Eh cuma apa yang perlu buat sekarang adalah cuma tenang saja ya eh, maksudnya sebab bila kita tenang kita akan dapat memberikan jawapan yang lebih baik okay, selain daripada itu cikgu harapkan jangan bersedih-sedih sebab ada calon-calon eh, yang bersedih sebab eh uh, ujian uh, tu ditunda ditunda okay, jangan bersedih jangan uh, bersedih uh, lagi keringkanlah pipi okay, Tak tada tada nak naming kan Okay. So, terima kasih banyak-banyak terima kasih juga kepada adik-adik kita Alia, Bashira, Hana, Husin, Ain dan juga Adi Blackpink Adi. in your area okay. ha -ha. <laughs> terima kasih banyak-banyak kerana sedia bersama dengan kami dan untuk See. esok pula seperti biasa kita akan bersiaran secara langsung pada pukul 3 sehingga 5 untuk kertas perniagaan satu dan juga dua. Jadi jangan lupa bersama dengan kami esok. Jadi itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih banyak-banyak cikgu. Okay. Semuanya dalam Road to Success SVM 2020. Jumpa esok. Bye. Untuk pelajar SPM, Lagi ada dua minggu saja nak duduki peperiksaan SPM. Semoga berjaya dalam SPM semua mata pelajaran itu dari harapan daripada ibu bapa. Uh, saya rasa Tuhan akan melindungi semua orang. Jadi saya rasa perperiksaan dah ada dua minggu saja. Tapi uh, memang student dah standby dah. Itu. Tapi semoga lah berjaya dalam semua mata pelajaran ini harapan daripada ibu bapa.